Sehat saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Di awal malam yang penuh dengan keberkatan ini, kembali Allah Subhanahu wa taala memberikan izin kepada kita untuk dapat melaksanakan salah satu perintah sucinya, yakni salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan insyaallah akan kita teruskan dengan tazkirah dan salat isya berjamaah pula insyaallah. Salawat dan salam marilah kita senantiasa ucapkan kepada roh junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berselawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita bersalam kepada Rasul. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tuan Imam yang saya muliakan, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan kita semua dimuliakan dan dirahmati oleh Allah hendaknya. Amin Allahumma amin. Baik, kita akan meneruskan siri pengajian kita, Kitab Al-Kabair, dosa-dosa besar, karya agung Imam Adz-Dzahabi rahimahullah ta'ala. Malam ini kita akan teruskan dengan dosa besar Al-Kibru, sombong atau bongkak. Al-kibru atau at-takabbur. Al-kibru, kibir atau takabbur. Kita selalu sebut takbur, betul ya? Takabbur ya. Sombong atau bongkak. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, sifat sombong jika dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, artinya Allah yang sombong, itu adalah satu kemuliaan, satu keagungan, satu sifat mulia, sifat agung, sifat perkasa bagi Allah Subhanahu wa taala, sifat kesempurnaan kalau Allah sombong. Allah Subhanahu wa taala berfirman, walahul kibriya'u fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Walahu, dan miliknya lah, milik Allah Subhanahu wa taala lah, al kibriya, kesombongan, baik itu di langit ataupun di bumi, dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Jadi kalau Allah sombong, wajar, patut, bahkan sifat keagungan, sifat kesempurnaan. Kenapa tuan-tuan? Karena memang Allah maha segala-galanya, dia wajar sombong. Walillahi mulkus samawati wal ard, dan milik Allah lah kerajaan langit dan bumi. Kerajaan langit dan bumi serta seisinya ini, itu adalah mutlak milik Allah. Allah punya segala-galanya, Allah maha segala-galanya. Maka kalau Allah sombong, wajar, karena memang ya Allah maha sempurna. Ini ya, kalau kesombongan dinisbahkan kepada Allah, dia satu kemuliaan, satu keagungan. Tetapi jika sombong itu dinisbahkan kepada kita, artinya kita sombong, itu suatu sifat yang sangat terkeji.
dan sangat buruk dalam masyarakat, tuan-tuan. Salah satu daripada dosa besar. Salah satu daripada dosa besar. Kalau kita sombong. Kenapa, tuan-tuan? Karena kita hakikatnya tak punya apa-apa. Nak sombong apa? Orang tak punya apa-apa, nak sombong apa, tuan-tuan? Gitulah. Kita ni tak punya apa-apa, tuan-tuan. Hatta nyawa yang ada pada kita bukan punya kita. Nyawa yang ada pada kita bukan punya kita. Ya, segala yang ada pada tangan kita hakikatnya bukan punya kita. Semua adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ni tak punya apa-apa. Orang tak punya apa-apa, tiba-tiba sombong, memalukan. Jadi kalau makhluk sombong itu sangat terkeji, sifat yang sangat buruk. Salah satu sifat yang sangat buruk dalam masyarakat kita adalah kesombongan. Nah, itu yang pertama, tuan-tuan ya. Jadi kita memang tak boleh sombong, tak wajar sombong lah. Siapa pun dia lah. Entah dia golongan bangsawan, entah dia rakyat jelata, entah dia para ilmuwan, entah dia orang-orang pelajar, ya. Tak kisah siapa dia, kalau sombong saja, wah, itu memiliki sifat yang sangat buruk. Orangnya sangat hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam masyarakat dia disanjung-sanjung, dia dimuliakan. Di mana pergi tala'al badru alaina, orang sambut. Kalau dia datang, tala'al badru alaina dia. Kalau datang permadani merah dihamparkan, karena mulianya bukan main gitu kan. Walaupun dia dimuliakan manusia, tapi kalau dia sombong, hakikatnya dia sangat hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min zalik. Tuan Imam yang saya muliakan, jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Lalu apa itu sombong? Kita selalu cakap sombong-sombong ni, apa itu sombong? Penyakit yang berbahaya ni. Saya nak itukan sedikit, tuan-tuan. Sombong dalam pengertian kita dengan Rasulullah agak sedikit berbeza. Ada sedikit perbezaan. Kita kadang-kadang, ya, orang tak sombong itu menurut kita orang yang cakapnya lemah lembut, betul tak? Ya, kalau jumpa kita angkat tangan, assalamualaikum, membungkuk gitu kan. Ala tawaduknya dia, kita kata begitu kan. Itu pandangan kita, sombong tu begitu. Mungkin tidak sepenuhnya salah, tapi cuba kita lihat hadis Rasulullah, apa yang dimaksudkan sombong menurut baginda sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Rasulullah SAW bersabda, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya. Kata Nabi, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min kibrin. Tak masuk surga, surga tertutup bagi sesiapa yang ada di dalam hatinya sebesar biji daripada kesombongan. Habbah tu biji lah, benih kecil lah. Ada sebesar benih, ya, sebesar biji. Kesombongan di dalam hati seseorang, surga tertutup baginya. Na'udzubillahi min zalik. Itu yang saya sebutkan tadi. Ini dosa sangat keji, haram surga baginya, jamaah sekalian. Na'udzubillahi min zalik. Bila mendengar hadis ini, salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, inna ahadana yuhibbu an yakuna na'luhu hasanan wa thawbuhu hasanan. Ya Rasul, di antara kami ni ramai yang suka pakai selipar cantik, pakai baju cantik. Itu ke yang kamu maksudkan orang sombong, ya Rasul? Sahabat ni tanya. Agaknya pandangan sahabat tentang sombong sama dengan pandangan sesetengah kita, tak semua. Ada setengah orang ni, dia tak boleh tengok orang pakai mewah, dia buruk sangka. Sombong lah tu, menunjuk-nunjuk lah tu. Dia kata orang pakai baju lawa, baju baru, dia buruk sangka. Sombong lah tu. Orang pakai kereta mewah pergi masjid, sombong lah tu. Setengah orang ada begitu perangai dia, tuan-tuan. Agaknya dia silap faham tu. Sahabat ni pun lebih kurang dia punya pemahaman, sebab belum mendapat penjelasan. Dia bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa macam orang yang pakai selipar cantik, pakaian cantik, kalau kita mungkin kenderaan cantik, itu ke yang kamu maksudkan sombong? Tuan-tuan, nasib baik mujur Nabi tak kata iya. Kalau iya, tuan-tuan,
Tak pakailah pakaian mewah, apa mewah-mewah kita ni. Kenderaan kita parking je lah kat rumah. Pergi masjid naik pakai naik jalan kaki ke atau naik basikal ke, naik tu Bila pakai yang mewah nanti sombong. Mujur nasib baik Nabi tak kata ya. Itu ke orang sombong ya Rasulullah? Kata Nabi. Apa respon Nabi? Apa jawapan Rasulullah? Kata Rasul, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah itu cantik dan mencintai, menyukai kecantikan. Allah itu elok, menyukai keelokan. Allah itu indah, menyukai keindahan. Maksudnya apa tuan-tuan? Orang baju cantik, baju lawa, pakai kereta mewah, selipar lawa, penampilan aduhai begitu ya, itu bukan sombong. Bukan itu yang sombong tu. Karena Allah menyukai kecantikan, Allah menyukai keindahan. Jadi tuan-tuan, kalau kita jumpa orang, Islam mengajarkan kita untuk berpakaian cantik, berpakaian kemas. Wabil khusus untuk datang ke masjid ni, ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjid. Kata Allah, hey anak Adam, khuzu zinatakum, ambil perhiasan kamu, yakni pakai pakaian terbaik kamu setiap kali datang ke masjid. Tuan-tuan, macam dengan kita datang masjid pakai pakaian terbaik ke atau pakai baju ala kadar saja? Minta maaf, kadang-kadang pergi ofis bukan main lagi, kemas, baju bersaik. Wah, kalau tak zaid marah kat isteri. Pakai minyak wangi kanan kiri, depan belakang, atas bawah pakai minyak wangi. Giliran datang ke masjid baju koyak dia pergi, tuan-tuan. Allahu Akbar. Padahal Al-Quran kata pakai pakaian terbaik kamu ketika nak datang masjid. Islam mengajarkan keindahan. Islam bukan agama compang-camping, bukan agama kusut masai, tuan-tuan. Ingat, mana-mana ajaran walaupun dimendakwa ajaran Islam, kalau mengajarkan compang-camping, selekeh, itu bukan dari Islam. Rasulullah tu kalau nak jumpa orang, pakaian kemas, cara bercakap diatur, Masya Allah. Karena Allah menyukai kecantikan, Allah menyukai keindahan. Allah itu maha indah. Jadi kalau tuan-tuan pakai slipper cantik, baju cantik, itu tak sombong, tuan-tuan. Kita jangan berburuk sangka pula. Orang pergi pergi masjid pakai kereta mewah, pagi solat subuh lain kereta dia, ya. Solat subuh dia pakai harimau. Wah, kereta kan ada harimau kan. Lepas itu zuhur dia pakai lembu. Kereta lembu ada. Lamborghini itu lembu lah tu. Lepas itu zuhur pakai pula asar dah pakai kuda pula. Oh, kereta hebat kereta. Gonta-ganti. Kita jangan pula nunjuk-nunjuklah tu. Jangan, dosa kering, tuan-tuan. Nabi kata itu tidak sombong. Itu tidak sombong, tuan-tuan. Ya. Lalu sombong itu apa? Nabi teruskan hadisnya, jemaah sekalian. Sombong itu, kata Rasul, batarul haqqi wa ghamtun nasi. Dua sifat sombong. Ada salah satu sudah sombong, apatah lagi ada dua-dua. Ada salah satu saja sudah dosa besar, apatah lagi ada dua-dua. Apa dia? Yang pertama, sombong itu adalah batarul haqqi. Tuan-tuan boleh ingatlah tu. Saya dah sebut dengan tuan-tuan, poin saya tak banyak-banyak. 2, 3, paling tinggi 5, supaya mudah diingat. Sebab faham ya, semua tak bawa buku, ada 2-3 orang saja yang bawa. Jadi kita bagi poin sikit-sikit je lah. Kalau sikit mudah ingat, kalau banyak nanti kita lupa ya. 2 saja. Sifat sombong itu 2 saja. Yang pertama, batarul haqqi. Kalau anda nak tulis bata besar tak kembung. Batarul haqqi. Apa batarul haqqi itu? Menolak kebenaran. Ini yang pertama. Yang kedua, wa ghamtun nasi. Cemooh orang, remehkan orang, rendah-rendahkan orang, menganggap hina orang lain. 2. Satu, tolak kebenaran. Yang kedua, merendah-rendahkan, meremeh-remehkan orang lain. Itu sombong. Tengok tuan-tuan, ini yang dimaksudkan sombong oleh baginda Rasulullah SAW, yang kalau ada di hati seseorang, ada pada diri seseorang, surga tertutup baginya. Jangan nak mimpi masuk surga, tuan-tuan. Tak kisahlah dia hafal jutaan hadis ya, hafal Quran macam Fatihah ke, semua 30 juzuk ke, ya.
Tak kisahlah dia orang di atas ke orang bawah ke, kalau ada sombong ni jangan mimpi nak masuk surga. Nanti kita akan lihat dalilnya. Orang yang tadinya, makhluk yang tadinya dalam surga pun keluar karena sombong, tuan-tuan. Iblis lah kan, yang tadinya dalam surga sebab sombong keluar. Apatah lagi belum masuk surga, baru mengharap nak masuk surga dah sombong dah. Memang takkan masuknya, tuan-tuan. Na'udzubillahi min zalik. Hati-hati, tuan-tuan, ni dosa besar ni. Kita belajar dosa besar. Ingat, saya selalu mengingatkan di mana-mana kalau mengajar dosa besar ni, tuan-tuan, belajar dosa besar sama wajibnya dengan belajar solat, tuan-tuan. Sama wajib dengan belajar rukun-rukun solat. Kenapa, tuan-tuan? Ya, kalau rukun-rukun salat tak kita pelajari, syarat wajib salat tak pelajari, syarat sah salat tak kita pelajari, salat kita akan rosak. Betul tak? Tak sah kan salatnya kan? Nah, begitulah kalau kita melaksanakan salat seelok apapun, sebanyak apapun, tapi kalau dalam masa bersamaan kita masih melakukan dosa-dosa besar, maka dosa besar itu akan merosakkan ibadah kita. Na'udzubillahi min zalik. Habis salat kita, habis puasa kita, zakat, haji dan sedekah kita, kalau dalam masa bersamaan kita masih melakukan dosa-dosa besar. Bukankah Rasulullah SAW bersabda sebagai contoh, Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Jauhkan oleh kamu dengki, karena dengki itu akan menghanguskan, merosak amal ibadah kamu, seperti mana api membakar kayu bakar yang kering-kering, tuan-tuan. Habis licin ibadah, tuan-tuan, kalau dengki, kalau hasad ke orang. Hasad dosa besar. Jadi kalau dalam masa bersamaan, ya, ibadah banyak tapi dalam masa bersamaan masih mengekalkan dosa besar, maka ibadah dia rosak. Itu yang saya selalu sebutkan, belajar dosa besar sama wajibnya fardu ain, sama wajibnya dengan belajar salat, belajar puasa, tuan-tuan. Ingat ya, sangat-sangat penting sekali kita tengah belajar dosa besar. Jadi ya, kena ambil perhatian ini. Okey, ada dua tadi ya. Tolak kebenaran, merendah-rendahkan orang lain. Tuan-tuan, kebenaran yang hakiki, kebenaran yang mutlak itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu mir rabbika, datang daripada Tuhanmu. Fala takunanna minal mumtarin, maka jangan sekali-kali kamu termasuk dalam golongan orang-orang yang meragukan kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah firmankan itu benar 100%, bersifat mutlak. Apa yang Nabi sabdakan benar 100% bersifat mutlak. Itu kebenaran hakiki, tuan-tuan. Tiba-tiba ada orang tolak firman Allah, tolak sabda Nabi, sombong. Walaupun jubahnya labuh, janggutnya lebat, maaf ni, bahasa Arabnya kental, mungkin hafiz Al-Quran, ya, bahasa Arab kalau cakap dengan orang anak unta, wah, ente wah, padahal dia orang Melayu je, cakap pun batal solat, wah, belum, lahjah dia dah macam Arab dah, sebut batal kan, kita batal sajalah, sebut batal, dia pakai Arab batal, wah, maknanya memang wah, batal. Nyebut setan, dia tak sebut setan, syaitan, pasihlah maknanya. Walaupun lah berabuk hadisnya keluar, berabuk ayat, tapi kalau dalam masa bersamaan dia tolak mana-mana ayat Al-Quran, tuan-tuan, dialah orang yang sombong karena tolak kebenaran yang hakiki. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan kita belajar lah dekat sekolah katakanlah, atau ada pelajar kan, belajar cikgu ajar matematik. Matematik tu bukan kebenaran mutlak, masih kebenaran nisbi, tuan-tuan, matematik. Kata cikgu dia, cikgu matematiknya, 2 campur 2 sama dengan 4. Adalah pelajaran yang kata, cikgu salah tu, 2 campur 2 itu 5, cikgu. Salah tu, bukan 4. Cikgu kata, budak ni, apa dia kena budak ni, gitu kan. Beria-ria dia menyalak. Itu saja, tolak kebenaran yang bersifat nisbi itu pun kita dianggap sombong, dianggap bodoh. Apatah lagi tolak kebenaran yang hakiki firman Allah dan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Ingat, tuan-tuan,
Walaupun salatnya berlekuk keningnya, dahinya berlekuk, artinya kuatlah sujudnya, pecah kakinya. Kalau pecah kaki salat tu macam Nabi sembahyang tuan-tuan. Nabi kan pecah kaki kan kalau salat. Tapi kalau tolak mana-mana ayat Al-Quran, sombong, inilah yang haram surga ke atasnya tuan-tuan. Na'udzubillahi min zalik. Ini ada kadang-kadang dalam masyarakat kita ni, tak tahulah perasan ke atau tak perasan, ya, dia tolak hadis, dia tolak Al-Quran tuan-tuan, malah dia terima bomo tuan-tuan. Dia nak pindah rumah, katakanlah nak buka kedai ke, nak pindah rumah lah, biasa dia tanya kan dengan kawan ni, "Ai nak pindah rumah lah, apa macam ada tak amal-amalan nak bagi rumah ai ni, tak ada gangguan, tak ada setan, tak ada apalah kacau gitu kan." Kawan ni pun bagi tahu, kata Rasul, "Iqra'u surat al-Baqarah fa inna syaitan yafirru atau yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah." Bacalah surah Baqarah karena syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah. Atau kata Nabi, "Nawwiru buyutakum bitilawat bisalati wa tilawatil Quran." Terangi rumah kamu dengan salat dan bacaan Al-Quran. Bila dengar macam kawan dia nasihat macam tu, jadi kena baca surah Baqarah. Tuan-tuan kalau tuan-tuan pindah rumah baca apa ya? Pindah rumah. Dia pindah rumah ni tak ada sempena kenduri pindah rumah, tak ada. Cuma kalau tuan-tuan nak buat, okey sajalah, kan bagi makan orang kan cantik kan. Cuma tuan-tuan, seeloknya tak salah baca Yasin tu. Kita ni semua Yasin. Orang nak mati Yasin, nak pergi haji Yasin, orang sakit Yasin, pindah rumah Yasin, semua Yasin belaka. Bukan tak boleh baca Al-Quran mana-mana saja boleh. Ingat, jangan salah itu ungkapan saya ni ya. Saya tidak mengatakan salah baca Yasin. Al-Quran tu mana-mana boleh baca, apa tak Yasin. Yasin tu qalbul Quran, jantungnya Al-Quran tuan-tuan. Boleh baca aja. Cuma ada yang Nabi suruh sempena ini kan ada. Malam Jumaat contohnya Al-Kahfi. Ya. Kan contohnya begitu. Nah, kalau pindah rumah tujuan untuk apa? Biasanya kita baca Quran kan supaya syaitan lagi, supaya tak ada itu gini-inilah, supaya aman. Baca surah Al-Baqarah. Ustaz, masalahnya surah Baqarah 286 ayat, Ustaz, panjang. Takkan nak jemput orang masjid tu imam letih lah. Contoh, pandai-pandai sikit, 286 ayat, panggil 286 orang, baca satu ayat seorang kan cepat je. Maksud saya, yang jamaah masjid tu baca sikit sajalah. Tuan rumah lah perhabis. Takkan nak suruh jamaah baca 286 ayat. Ya? Lepas itu angkat tarik dengan karipap kering saja. 286 ayat kambing golek lah. Kan gitu. Nak gurau saja tuan-tuan. Patutnya kan kita lah perhabis. Baca surah Baqarah, perbanyak salat di dalamnya, perbanyak baca Al-Quran. Tapi kawan ni, brother ni tuan-tuan, itu je ke dia kata? Itu je ke dia kata? Dia tak puas hati dengan jawapan kawan ni. Nabi bagi tahu baca Al-Baqarah. Tak puas hati juga. Akhirnya dia datang jumpa Tok Bomo. Tok Bomo, saya nak pindah rumah ni. Ya, apa macam bagi sikit amalan apa supaya jangan ada gangguan apa. Bila awak nak pindah rumah? Saya nak pindah rumah malam Jumaat. Malam Jumaat, kalau malam Jumaat awak kena masuk rumah pukul 1 malam. Pukul 1 malam. Tak boleh ke pukul 8 pagi? Tak boleh. Kalau hari Jumaat kena 1 malam. Kecuali awak hari Ahad. Hari Ahad baru boleh 9 pagi. Kata Tok Bomo pula. Kalau masuk rumah jangan pandang kiri belakang, masuk straight je. Lepas itu 4 penjuru rumah, sana tanam telur busuk, sana telur tembelang, sana telur itik, sana telur puyuh. Gantung. Kata Tok Bomo pula, semua dia buat. Oh, ini baru betul ni kata. Tuan-tuan, ini sombong ni, angkuh ni. Orang bagi tahu hadis Nabi, dia tolak tuan-tuan, dia malah terima maqala Bomo, apa yang dikatakan oleh Bomo yang dia percaya tuan-tuan. Sedar tak sedar tuan-tuan, inilah kesombongan yang sesungguhnya. Inilah keangkuhan yang sesungguhnya. Tolak kebenaran yang hakiki, dia malah ambil yang batal tuan-tuan, yang batil tuan-tuan. Wah, ini selalu berlaku ni tuan-tuan. Tak kisahlah, sekali lagi ya, dia orang masjid ke, dia orang majlis ilmu ke, tak kisah tuan-tuan. Kalau ada penyakit ni sombong, tolak kebenaran.
Mana-mana ayat Al-Quran tak boleh ditolak walaupun satu harakat, tuan-tuan. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Adakah kamu beriman dengan sebahagian Alkitab dan kufur dengan sebahagian yang lain? Salat terima, jihad tolak contohnya. Sombong. Itulah orang sombong yang haram surga ke atasnya. Batarul haqqi. Yang kedua, wa ghamtun nasi, cemoohkan orang, rendah-rendahkan orang, remeh-remehkan orang. Kalau orang lain apa? Dia aja yang hebat, tuan-tuan. Dia kadang-kadang, tuan-tuan, ada orang kebenaran dah terima, okey, hadis Nabi terima, Al-Quran terima, tapi masalah sangkut yang kedua pula. Dia rasa surga dia seorang punya. Oh, ini pun bahaya juga. Dia sombong malah. Wah, rajin datang majlis ilmu, rajin, mantap, alhamdulillah, bagus. Tapi tengok orang tak datang majlis ilmu, isi neraka. Wah, sudah, tuan-tuan. Dianggap remeh orang lain, dianggap rendah orang lain, pun sombong. Atau sebaliknya, dengan orang lain bukan main lagi. Wah, hormat, tawaduk. Kalau berjalan membungkuk. Oh, jumpa kita, Assalamualaikum. Oh, bukan main lagi ya. Kalau jumpa kita bukan main. Tapi ayat Quran, hadis Nabi tolak, sama sombong. Itulah kesombongan yang sebenarnya menurut baginda sallallahu alaihi wasallam. Tolak kebenaran, merendah-rendahkan, meremeh-remehkan orang lain. Boleh faham ya? Sombong. Okey, sekarang kita cuba lihat siapa pengasas sombong ni. Wah, dia. Pengasas penyakit sombong ni siapa, tuan-tuan? Pengasas dia sekali. Pengasasnya tidak lain tidak bukan adalah iblis laknatullah alaih. Jadi mana-mana orang sombong itu bermazhabkan iblisiyah, dia panggil. Itu mazhab baru tu. Mazhab iblisiyah namanya. Pengikut iblis lah tu. Mana-mana orang sombong, tolak kebenaran, merendah-rendahkan orang lain, itu adalah pengikut setia iblis. Mana dalil, tuan-tuan? Allah Subhanahu wa taala berfirman surah nomor 2 ya, ayat 34. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berkata kepada para malaikat, usjudu li Adam, sujudlah kamu kepada Adam. Kebetulan iblis ada di situ, tuan-tuan, waktu perintah itu turun. Iblis ni menurut surah Al-Kahfi dia bukan malaikat, tuan-tuan. Kana minal jin fa fasaqa an amri rabbi. Dia termasuk daripada golongan jin yang fasik, yang derhaka kepada Tuhannya. Jadi iblis ni, tuan-tuan, golongan jin, bukan malaikat. Itu Al-Quran surah Al-Kahfi yang tuan-tuan baca malam Jumaat tu bagi tahu iblis adalah jin. Para ulama buat itu, kata mereka jin yang paling jahat nama dia iblis. Di sini ada kuliah tentang jin tak ada ya? Kalau ada bagus juga. Jin yang paling jahat nama dia iblis. Jin yang paling kuat nama dia Ifrit. Kisah Nabi Sulaiman, Ifrit namanya. Jin yang paling jahat siapa nama dia? Iblis. Jin yang paling kuat Ifrit namanya. Ya. Jadi Allah berfirman kepada para malaikat, termasuk iblis yang ada di situ pada waktu itu, sujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, semua malaikat sujud. Illa iblis, tetapi iblis tidak mau sujud. Aba, dia tolak. Kan itu kan firman Allah tu. Usjudu, sujudlah kata Allah. Sujudlah kepada Adam sebagai sujud penghormatan, bukan sujud ibadah Sujud penghormatan kepada Adam alaihissalam. Semua sujud, tetapi iblis enggan, tuan-tuan. Dia tolak firman Allah. Aba wastakbara, dan dia menyombongkan diri. Wa kana minal kafirin, dan dia termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Iblis laknatullah lah pengasas sifat sombong ni, tuan-tuan. Tolak kebenaran. Sudahlah tolak kebenaran, tuan-tuan, iblis ni tolak kebenaran satu dah. Kemudian dia meremeh, merendah-rendahkan orang lain. Dalam suratul A'raf surah ke-7 ayat yang ke-12 Allah berfirman,
Qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk. Iblis, apa yang menghalangimu untuk sujud ketika aku perintahkan kau sujud kepada Adam? Allah tanya kepada iblis. Ma mana'aka, apa yang menghalangimu untuk sujud? Iz amartuk, ketika aku perintahkan kau sujud, kenapa kau tak sujud, iblis? Apa jawapan iblis, tuan-tuan? Qala, iblis berkata, ana khairum minhu, aku ni lebih baik daripada dia, daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku engkau ciptakan daripada api, sedangkan Adam engkau ciptakan daripada tanah. Direndah-rendahkan Adam. Dia rasa dia tinggi, dia rasa dia hebat, tuan-tuan. Menurut iblis, api lebih baik daripada tanah, betul ke? Api lebih baik daripada tanah. Iblis ni jahil murakkab, tuan-tuan. Mana baik api dengan tanah? Api ni kalau sikit bermanfaat untuk kita, cuba kalau banyak, habis jahanam kita, tuan-tuan, kalau banyak api ni. Kalau tanah sikit bermanfaat, banyak lagi lah bermanfaat, betul tak? Yang orang bergaduh sampai berperang tu sebab berebut tanah lah tu, betul? Kalau di kampung-kampung berebut sepadan pun boleh tebas leher orang, tuan-tuan. Dululah ya, anjak sepadan. Ini sepadan, tahu sepadan? Oh, 1 meter dia ambil kan? Boleh bawa perang panjang, jangan main-main. Orang berebut tanah, kerana tanah api tak ada. Orang berebut api setakat ni saya tak tahulah, tempat memang tak ada api, mungkin agak lah ya. Kalau kat Malaysia ni, saya kat Kota Damansara khas ni, tak ada orang berebut api kan? Tak ada orang berebut api ya. Perokok Tegar pun tak berebut api, tuan-tuan. Pergi aja dekat Petronas, Shell kat sebelah tu, boleh beli ya. Lighter kan, boleh beli ya, tak masalah. Tapi kalau tanah banyak orang berebut. Tapi iblis kata dia lebih baik, dia rasa. Dia kata Allah tak bagi tahu. Tak ada pun Allah kata api lebih baik daripada tanah. Dia je rasa. Dipanggil jahil murakkab. Tahu, tuan-tuan, jahil murakkab? Ya. Jahil murakkab ni orang bodoh ngaku pandai. Mandai-mandai kalau bahasa saya. Itu jahil murakkab tu. Jahil tu teruk, tuan-tuan. Dia kalau orang bodoh mengaku bodoh, itu ada peluang dia untuk belajar. Ada peluang dia untuk menuntut ilmu, tuan-tuan. Bodoh lah, saya memang nak belajar lah. Dulu memang mau jahil sungguh lah, masa-masa sekolah tak. Sekarang sejak dah pencen ni, kena datang masjid lah, kena dengar kuliah lah. Orang ni bagus, InsyaAllah husnul khatimah ni, tuan-tuan. Ya, InsyaAllah. Tapi kalau orang bodoh ngaku pandai, macam iblis lah. Maka kita tak boleh perasan pandai, tuan-tuan. Tak boleh. Ya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Bagian terakhir, apa sebab orang sombong, tuan-tuan? Dia. Kita ada 9 minit. Sebab orang sombong banyak. Tapi saya nak sebutkan yang terbesar di dalam Al-Quran sebab orang sombong tu ada 3. Mungkin pertemuan-pertemuan yang akan datang kita akan tambah lagi, dia ada banyak ya. Cuma yang asasnya dalam Al-Quran yang terbesarnya ada 3 sebab orang sombong ni. Yang pertama, al-mulk, kekuasaan. Siapa, tuan-tuan? Orang sombong sebab kuasa. Siapa dia? Dalam Quran cerita Firaun lah. Firaun, tuan-tuan, sebab ada kuasa, di kemuncak kesombongan dia ngaku Tuhan. Dia ngaku Tuhan. Faqala ana rabbukumul a'la. Maka dia berkata, ni dalam surah An-Nazi'at ya. Faqala, maka dia berkata, siapa? Firaun. Ana, aku, rabbukumul a'la, adalah Tuhan kamu tertinggi. Kemuncak kesombongannya, tuan-tuan, Firaun mengaku dia Tuhan. Sebab apa? Merasa berkuasa. Hati-hati, tuan-tuan, ini nasihat untuk pribadi dan jamaah sama-sama kita ni lah ya. Saya menasihatkan saya juga, tuan-tuan. Ya. Ingat, kuasa, ingat betul-betul ni kaedah para ulama bagi ni. Kuasa itu adalah taklif, bukan tashrif. Saya ulangi, kuasa adalah taklif, bukan tashrif. Apa maksud tu, Ustaz? Kuasa itu bukan tashrif, tuan-tuan. Tashrif itu apa? Bukan suatu kemuliaan, tapi adalah taklif. Taklif satu bebanan, satu tanggungjawab. Kata Sayyidina Umar waktu dia jadi khalifah, dia di Madinah, kalau di Iraq ya ada kuda mati atau unta mati jatuh patah kakinya sebab jalan berlubang, aku akan bertanggungjawab di akhirat, akan diminta pertanggungjawaban di akhirat. Tuan-tuan, jadi pemimpin berkuasa itu bukan satu kemuliaan, tapi tanggungjawab. Orang tak salat pun kita kena tanya.
Allah. Saya bukan takutkan. Sila tuan-tuan nak berpolitik, tapi hakikat ni kena faham dulu tuan-tuan. Jangan beria-ria sangat sampai menghalalkan segala macam cara untuk mendapatkan kuasa. Jangan-jangan. Ini nasihat ikhlas daripada saya tuan-tuan. Berat nanti tanggungjawabnya di akhirat, bukan main-main. Ingat, kepemimpinan bukan tasyrif. Ini terbayang kalau sudah jadi pemimpin dilayani, pakai baju pun orang pakaikan, pakai kopiah pun, oi, YB ini tak betul lah. Wah, ini itu pun orang urus. Wah, sampai kalau boleh dalam tandas pun orang, sampai begitu. Itu yang terbayang oleh dia. Dia menganggap ya kekuasaan itu adalah kemuliaan. No, bukan tuan-tuan. Dia adalah taklif. Adalah tanggungjawab. Yang paham hakikat ni tuan-tuan, ya saya tak nak ikut pilihan rayanya. Berat tuan-tuan, jangan main-main. Tanggungjawab jadi pemimpin rumah tangga saja berat, jangan main-main. Anak kita, bini kita, itu baru pemimpin rumah tangga. Wow, jangan-jangan tuan-tuan. Tapi kadang-kadang ini setengah lah, bukan di sini ya, bukan di negara ini, di negara langka suka. Wah, negara di atas awan gitu ya. Kalau sebelum jadi tuan-tuan, wow, kalau istilah Indonesia belusukan, tahu belusukan ni? Masuk ke kampung-kampung. Yo kalau gotong royong tu sampai masuk dalam parit, buang habis ni kotor semua ni. Itu sebelum jadi. Wow, kalau berjumpa pakcik-pakcik di pasar tu, peluk cium. Dia, oh pakcik, tolong doakan. Bukan main tawaduknya, bukan main. Tapi bila dah menang saja, tuan-tuan, sombongnya mengalahkan 17 setan. Wah, kuat dah tu sombong. Kalau dah menang, hati-hati, bahaya tuan-tuan. Fir'aun, mana-mana pemimpin yang sombong itu bermazhabkan Fir'aun laknatullah alaih. Jangan, hati-hati. Ya, hatta rumah tangga kita sangat mentang-mentang suami lagaknya bukan main. Keputusan semua di tangan ai. Wah, gitu ya. Ni tak boleh. Kamu mentang-mentang lah dia pemimpin rumah tangga ya. Anak tak boleh nak bersuara. Padahal anak dah universiti tu. Pandangannya dah boleh didengar gitu ya. Dah duduk universiti dah besar tu. Tak, ayah, ini keputusan mutlak berada di tangan ayah. Kekuasaan, hati-hati tuan-tuan. Kalau betul caranya, penyebab terbesar orang masuk surga tuan-tuan. Ya, penyebab terbesar orang masuk surga ya kuasa lah. Tapi kalau silap tuan-tuan, kalau menyebabkan dia sombong, maka neraka lah tempatnya. Na'udzubillahi min zalik. Yang kedua, sebab orang sombong tuan-tuan terbesar dalam Al-Quran adalah harta benda. Harta benda. Siapa tuan-tuan orang yang sombong karena hartanya? Nama dia Qarun namanya. Qarun ini pun sama hidup di zaman Nabi Musa, sama macam Fir'aun tuan-tuan. Qarun ni dia punya kekayaan, tuan-tuan boleh buka surah Al-Qasas bermula 76, 77, 78 tuan-tuan dan seterusnya, ya. Qarun ni dia punya kekayaan, anak-anak kunci gudang-gudang harta dia tu dirasakan begitu berat oleh beberapa orang-orang yang badannya sadu-sadu, yang tegap-tegap kuat-kuat badannya. Anak kunci dia banyak. Anak kunci gudang harta dia. Saya anak kunci saya, kunci kereta, kunci rumah, 2 je lah. Masuk poket saja. Maknanya tak kaya lah tu. Qarun ni kaya tuan-tuan. Wajib berapa kan kunci? Kunci rumah berapa? 2. Rumah ada 2 ke 1? Kita sikit je kan kunci kita kan. Qarun itu banyak harta dia. Banyak harta dia tuan-tuan. Tapi dia sombong tuan-tuan. Ya. Tak sempat nak cerita ni sebenarnya. Menarik tentang Qarun ni. Qarun ni tuan-tuan dia hidup di kalangan orang-orang miskin. Tapi dia jadikan orang-orang miskin ni, kalau istilah guru saya, lombong emas baginya. Orang miskin itu dijadikan di lombong emas baginya. Bagaimana caranya tuan-tuan? Orang miskin ni kan nak makan minta kerja dengan Qarun. Kata Qarun, boleh nak kerja dengan saya, tak ada masalah, cuma you kena kerja maksimal tapi dapat gaji minimal. Wah, itu dia. Kerja pagi, petang, siang, malam, tungkus lumus, ya. Bekerja tapi Qarun bagi gaji ciput dia. Ketika dia dah kaya sangat tuan-tuan, kaum dia nasihatkan, Run, kamu jangan gembira sangat, Run. Jangan gembira sangat. Kata kaum dia, Allah tak suka orang gembira sangat ni dengan kekayaan ni. Jangan lupa daratan lah maksudnya. Gunakan harta kamu ni, kata kaum dia, untuk mencari akhirat.
Tapi jangan lupakan bagian kamu di dunia. Ambillah sikit saja untuk dunia kamu, tapi untuk akhirat penting, Ron. Berbuat baiklah kerana Allah dah buat baik sangat dengan kau ni. Kata kaum dinasihatkan dia, jangan buat kerosakan di atas muka bumi. Tuan-tuan tengoklah situ ya, Al-Qasas tu 76, 77, 78 tu. Nasihat kaum dia ada 5. Nasihat kaum kepada Qarun. Apa kata Qarun? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Aku kaya ni. Ni sebab bijak ni, sebab pandai. Sombong. Kekayaan menyebabkan orang sombong, tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Islam tidak melarang kita kaya. Bahkan banyak ajaran Islam yang menyuruh kita memiliki harta benda. Ada zakat, ada haji, ada macam-macam, tuan-tuan. Semua perlukan harta. Tetapi janganlah harta benda kita itu menyebabkan kita sombong. Ingat, kalau orang kaya sombong, itu mazhabnya mazhab Qaruniyah, pengikut setia Qarun itu. Na'udzubillahi min zalik. Karena masa sudah mencemburui kita. Ada beberapa lagi sebab ya orang boleh sombong. Kita akan teruskan pada pertemuan yang akan datang, insya-Allah. Mudah-mudahan pertemuan ini diberkati oleh Allah, mendatangkan manfaat untuk saya dan jamaah sekalian. Kita tutup dengan baca tasbih kafarah dan suratul Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.